dan salam sejahtera. Parlimen 14, 9 Ogos bersama saya, Miza Husni Muhammad. Antara tumpuan malam ini, kehilangan RM18 bilion ringgit satu siasatan terbuka akan disyur kepada Perdana Menteri. Situasi sebenar Felda didedah menerusi pembentangan kertas putih di Dewan Rakyat akan datang. Kementerian Kewangan akan mengemukakan syur kepada Perdana Menteri untuk diadakan satu siasatan terbuka berhubung kehilangan kira-kira RM18 bilion ringgit cukai input bagi cukai barangan dan perkhidmatan GST. Menterinya Lim Guan Eng ketika menggulungkan perbahasan rang Undang-Undang Kastam Kurungan Pindaan 2018 berkata jawatankuasa siasatan itu akan dipimpin badan bebas luar yang berpengalaman. Yang berhormat, bahkan Dato' tahu dah, itulah yang kita akan buat secara dalaman sebelum saya bercadang untuk mengesyorkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa kita buat satu siasatan terbuka, open inquiry, di mana ia akan dipimpin oleh orang bebas dari luar yang ada berpengalaman. Dan di sini saya rasa siasatan seperti ini jelas kerana semua ada rekod, ada dokumentasi, ada rekod, ada paper trail, ada money trail. Wang yang ada sudah dia ada, dokumen yang ada sudah ada, tak boleh lari punya. Itulah sebabnya selepas siasatan dalaman saya akan mengesyorkan keteri dulu nanti. Dia akan mengesyorkan bahawa kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa kita adakan satu siasatan terbuka supaya rakyat boleh tahu. Boleh buat usul periksa, boleh dapat kebenaran tentang kes ini. Semalam ketika membentangkan bacaan kali kedua pemansuhan GST, Guan Eng mendedahkan RM19.4 bilion ringgit jumlah tunggakan cukai input GST yang masih belum dibayar balik sejak 2015. Lebih mendukacitakan lagi, baki wang berkenaan kini hanyalah RM1.48 bilion ringgit dan ini bermakna kehilangan kira-kira RM18 bilion ringgit. Tunggakan sebesar itu bukan sahaja kerana garis panduan tidak diikuti tetapi dianggap satu peluang untuk kerajaan terdahulu menyeleweng wang berkenaan. Sementara itu, Guan Eng turut menegaskan adalah satu perbuatan tidak bertanggungjawab jika menyalahkan kes berkenaan kepada pihak kastam. Ia ekoran terdapat desakan dari wakil pembangkang agar menyaman kastam kerana gagal membayar balik cukai input GST. Kustom tidak bayar kerana Kementerian Kewangan atau kerajaan lama tak bagi duit kepada kustom. Ini bukan salah kustom. Jangan salahkan pegawai yang tidak bersalah. Seperti yang saya sebut tadi, saya harap Puntian faham. Ini nampak balik-balik sama kustom, balik-balik sama kustom. Saya harap faham. Tugas mereka ialah kutip. Bila kutip, mereka sarah kepada serahkan wang ini kepada kerajaan. Iaitu dalam, nanti sekejap. Yang berhormat keteri, jangan bagi. Ia akan serah kepada, masuk dalam consolidated fund, kumpulan wang disatukan. Dan lepas ini dia harus diambil keluar untuk masuk kepada akaun amanah supaya kustom boleh proseskannya dan bayar balik kepada pembayar cukai. Tapi macam mana kustom boleh proses dan bayar balik bila akaun amanah tak ada wang? Sekarang sampai 19.4 bilion, tinggal 1.5 bilion. Dan jumlah ini ialah yang telah diaudit. Bagaimanapun, wakil pembangkang tidak berpuas hati dan mempertikaikan angka 19.4 bilion tersebut. Mereka inginkan kesahihan dan mahukan maklumat lebih jelas pecahan wang tuntutan berkenaan. Pada masa yang sama, kita pun telah melantik saya pun tak ingat bilangan syarikat perakaunan, tapi banyaklah, untuk membantu kita menjalankan audit. Kerana kita kena faham, ini melibatkan bilangan syarikat yang sangat besar. Kalau kita bergantung kepada jabatan kastam, mereka tak mampu untuk jalankan tugas ini. So kita ada minta itu jabatan kastam untuk membantu kita memproses semua itu tuntutan-tuntutan yang berbangkit, yang dipertikaikan, supaya perkara ini dapat diselesaikan kemudian. So yang 19.4 bilion itu ialah telah disahihkan.
Isu wang cukai input GST itu terus menghangatkan Dewan. Wakil Pembangkang Bersilikanti bangun mencelah dan inginkan jawapan Menteri berhubung perkara berkenaan. Rata-rata mereka bersetuju diwujudkan badan menyiasat isu tersebut namun mahu perkataan rompak ditarik balik. Saya rasa penjelasan itu agak jelas ya. Dan saya fikir satu usaha yang baik yang boleh kita sokong. Bila Yang Berhormat Menteri kata, Yang Berhormat Menteri ingin adakan jawatan kuasa dan mahu dibuat penyiasatan secara lanjut dan sebagainya. Saya fikir langkah itu satu langkah yang baik. Tinggal lagi seelok-eloknya sebelum jawatan kuasa itu dibentuk dan siasatan dimulakan, saya rasa tidak manis Yang Berhormat menggunakan istilah merompak terlalu awal. Itu saja. Tapi saya faham sebab kadang-kadang kita orang politik ini kadang-kadang ada emosi sikit-sikit. It's okay, never mind. We move forward. Yang penting ya, we move forward. Biarlah pihak berwajib ini buat siasatan dan barulah kita buat andaian. Kalau dirompak, kami dipanggil perompak apa sekali pun, tapi tak ada masalah. Tapi buat kesimpulan, baru kita nak cari justifikasi itu tak kenalah. Terima kasih. Yang herannya saya ni, dalam waktu 6 bulan, maknanya pilihan raya bulan 5 bulan, Yang Berhormat sanggup mengatakan kerajaan rompak 9 bilion yang tahun 2018 macam ni. Sebab itu saya nakkan supaya ayat rompak itu harus ditarik balik, perbetulkan. Ya, kita sokong tindakan itu. Kita sokong. Memang kita nak cari sampai ke lubang cacing. Kita sokong. Tapi Yang Berhormat tak boleh buat kesimpulan awal. Menteri, kata Yang Berhormat, kami ini terlibat kalau Yang Berhormat kata macam itu. Saya dah cakap tak boleh lah. Yang Berhormat tarik balik lah kata Yang Berhormat. Biar dikaji. Dan ini pula jawapan Menteri berhubung kenyataan rompak yang menjadi perdebatan dalam kalangan ahli pembangkang. Bila wang GST ini, kalau tak masuk kepada akaun amanah, tak apa. Masih ada. Saya nak beritahu dua-dua Yang Berhormat. Yang wang yang dimasuk kepada wang kumpulan wang disatukan sudah digunakan. Tak ada lagi. Kalau masih ada, kita boleh serta-merta masuk kepada akaun amanah. Tapi sudah tak ada lagi kerana telah digunakan, dianggap sebagai hasil. Okay, jawapan jelaslah. Tak ada wang. Itu saja. So saya harap Yang Berhormat di sini boleh tahu betapa seriusnya masalah ini. Ini bukan hanya untuk tahun 2017 atau 2018 demi menghadapi pilihan raya umum yang ke-14. Ini berlaku sejak 2015, 16, 17. So jelas sekali bahawa wang ini dirompak oleh kerajaan lama daripada pembayar cukai GST. Ini pula pertanyaan Menteri kepada Wakil Pembangkang. Kita nak tahu siapa supaya kita bertindak adil. Daripada KSP, tak ada petikan. Memang bekas KSP tahu. Tapi berapa banyak yang tahu? Kalau saya lihat muka semua menteri-menteri di sini, nampaknya menteri-menteri tak tahu. Tapi kalau anda boleh bagi lulus satu test. Macam jadi bagi awak, tahu tak tahu? Dia tak tahu. Beliau suara cakap tak tahu. Beliau suara cakap tak tahu. Aitam tak tahu kan? Tak tahu. Kawan saya Tanjung Karang tahu tak? Tentang masalah ini. Adakah ia dibincang tentang kabinet? Tak ada kan? Mungkin tak tahu. Okey, tak apa. Saya tak mau. Saya bukan nak paksa sini. Tapi sekarang ialah, adakah Menteri Kewangan 1 dan 2 tahu? Nah sekarang sekiranya saya percaya mereka kena tahu. Rang undang-undang berkenaan kemudiannya diluluskan Dewan. Dalam perdebatan berhubung isu cukai input GST, Wakil Ketereh yang beberapa kali bangun mencelah telah menarik perhatian timbalan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Eng Kok Meng. Ia setelah Wakil Ketereh itu menyatakan beliau keliru dengan penjelasan Menteri. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Saya
ada menjadi keliru balik semula ni. Jadi saya cuba nak betulkan fikiran saya. Ya, mungkin kerana lama sangat tak duduk dalam kabinet. Tadi kata jelas, sekarang keliru pula. Jadi tak jelas semula. Nanti saya pun keliru. Tapi saya sudah jelas. Speaker jelas tu sebab speaker datang pada belah sana. Tidak, jelas. Saya duduk di tengah-tengah. Saya hanya tengok Cok Ma saja. Ya, tengok Cok Ma ya. Saya doakan speaker macam itu. Tengok Cok Ma je, jangan sengit sebelah ya. Jangan risau. Baik, Emang Menteri. Susulan terlalu kerap ahli parlimen menggunakan perkataan kesat sejak kebelakangan ini, yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Muhammad Arif Mat Yusof memberi amaran kepada semua ahli dewan supaya menjaga tingkah laku dan tidak menggunakan perkataan kurang sopan ketika bersidang. Tegasnya, tingkah laku itu boleh diambil tindakan keras di bawah Peraturan Mesyuarat 44-2, termasuk mengarahkan ahli parlimen keluar dewan untuk satu tempoh tertentu. Jika perkataan-perkataan ini disebut, maka saya tegaskan sekali lagi bahawa saya tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan terhadap mana-mana ahli yang berhormat yang gagal mematuhi peraturan-peraturan mesyuarat. Beliau merujuk kepada perkataan berbaur lucah yang dikeluarkan oleh ahli parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bong Mukhtar Radin dalam pertengkaran dengan ahli parlimen Puncak Borneo Willy Mogin dan ahli parlimen Kampar Su Kiong Siong pada 7 Ogos lalu. Datuk Muhammad Arif juga kesal dengan perkataan kurang sopan yang pernah dikeluarkan oleh anggota parlimen lain sebelum ini, termasuk ahli parlimen Jelutong RNS Rayer yang jelas tidak menghormati dan mencemarkan Dewan Rakyat. Maaf, situasi sebenar Felda dan perancangan strategik pemulihan agensi kerajaan itu akan didedahkan melalui pembentangan kertas putih dalam sidang Dewan Rakyat akan datang. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, pendedahan itu dibuat berikutan Felda menghadapi masalah aliran tunai yang amat kritikal disebabkan kelemahan pengurusan keuangan oleh pemimpin terdahulu. Justeru, Kerajaan Pakatan Harapan kini komited untuk memulihkan Felda demi kesejahteraan peneroka dengan pelbagai perancangan dan langkah pembangunan semula. Tumpuan segera lembaga pengarah dan pengurusan Felda yang baru adalah untuk memulihkan kedudukan aliran tunai Felda melalui perbincangan dengan pemiutang ataupun creditors untuk menstrukturkan semula pinjaman Felda yang sudah mencecah jumlah keseluruhan berjumlah 8.025 bilion ringgit. Langkah seterusnya yang sedang diambil untuk memperkukuhkan kedudukan aliran tunai adalah melalui penjualan aset-aset yang tidak strategik seperti hartanah di luar negara dan juga dalam negara. Datuk Seri Azmin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kalabakan Ma'amun Sulaiman. Kementerian Luar sedang menimbang untuk menubuhkan satu jawatankuasa kecil politik atau kaukus Ahli Parlimen bagi membawa usul berkaitan dengan pencabulan hak asasi manusia, khususnya isu Palestin sebelum ia dibincangkan di Parlimen. Menterinya Datuk Saifuddin Abdullah berkata menerusi penubuhan jawatankuasa itu, usul-usul yang dibentangkan akan dapat dilaksana secara lebih terperinci termasuk mengadakan langkah susulan mengenai perkara yang dibincangkan. Saya cadangkan kalau boleh ahli-ahli yang berhormat menubuhkan sebuah caucus ahli-ahli parlimen yang cross religion dan cross ethnic, dan kemudian kita berbincang bersama dengan Wisma Putra
supaya apabila usul itu dibentangkan seperti yang saya sebut tadi Tuan Yang Dipertua, dia menjadi usul yang betul-betul konkret. Maknanya ada langkah yang follow up yang boleh dilaksanakan. Barulah usul Wisma Putra kali ini berbeza dengan usul Wisma Putra yang dulu. Perkara itu dinyatakan selepas Ahli Parlimen Permatang Pauh Nurul Izzah Anwar bertanya mengenai tindakan dan peranan Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam dan PBB berhubung konflik di Palestin, Timur Tengah dan pelarian Rohingya. Datuk Saifuddin menjelaskan kementeriannya juga kini dalam proses memantapkan rangka baru dasar luar agar ia lebih tersusun dan komprehensif. Dasar luar baru itu akan merangkumi tiga elemen seperti dikemukakan kerajaan sebelum ini, iaitu dalam konteks umat Islam akan menggunakan pendekatan maqasid al-syariah, iaitu pendekatan melihat matlamat syariah yang lebih tinggi. Di peringkat universal pula menggunakan pendekatan prinsip hak asasi manusia. Manakala daripada segi posisi Malaysia, dasar itu akan menjadikan Malaysia sebagai negara kuasa pertengahan. Kombinasi penugasan Maritime Civilian Aircraft MSA dan pesawat tanpa pemandu UAV diyakini dapat membantu mengawal keselamatan maritim negara khususnya di perairan Laut China Selatan dan Selat Melaka. Justru menurut Menteri Pertahanan Mohamad Sabu, pihaknya sedang menilai perolehan pesawat jenis itu memandangkan ia satu keperluan penting kerana perairan maritim itu menyumbang 70 hingga 80% kekayaan dunia. Kita sedang berbincang antara dua itu, kita lihat ada yang mengatakan UAV lebih baik, ada yang mengatakan civilian aircraft lebih baik. Kita melihat kedua-duanya perlu ada kombinasi. Kita pergi ke Fenbra, di antaranya kita ditawarkan dengan berbagai-bagai teknologi baru. Tetapi kita melihat juga di sudut kepakaran yang ada di Malaysia untuk melihat yang mana lebih baik. Tidaklah kita mengatakan UAV itu lebih murah, sebab dilihat juga kalau kita beri yang berkeupayaan penuh, ia lebih kurang sama harga dengan civilian aircraft. Bagi kita civilian aircraft. Namun tegasnya, kerajaan juga perlu meningkatkan usaha risikan dan pada masa sama melengkapkan aset dengan teknologi terbaru termasuk pemilihan pesawat multi-role combat aircraft MRCA. Beliau menjawab tanyaan Ahli Parlimen Mersing, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad. Mengenai kekangan peruntukan yang dihadapi TUDM, jelas Mohamad Sabu, kementerian akan memastikan perbelanjaan secara berhemah dengan mendahulukan perkara-perkara penting. Katanya kos penyelenggaraan aset pertahanan memerlukan perbelanjaan besar, namun ATM hanya menerima peruntukan sebanyak RM1.1 bilion berbanding yang dipohon RM1.8 bilion. Tetapi itu tidak menjadi masalah sambil berjanji menjadikan ATM kembali hebat. Mengulas keupayaan pertahanan negara, Mohamad Sabu berjanji akan menjadikan Malaysia di kedudukan paling tinggi dalam kalangan negara Asia Tenggara seperti yang pernah dicapai dalam tahun 70-an. Sekarang ini, kedudukan laut, udara dan sebagainya, di Asia Tenggara kita berada di tempat yang paling bawah. Vietnam jauh ke hadapan, Indonesia nombor satu, kita sekarang terkebawah. Di tahun 70-an kita berada teratas. Malu kita kalau pergi peringkat antarabangsa sekarang. Tapi saya akan berusaha menjadikan Malaysia great again. Akan jadi nombor satu semula. Beliau menjawab soalan tambahan Port Dickson, Datuk Danial Balagopal Abdullah mengenai langkah jangka pendek Kementerian Pertahanan dalam meningkatkan keupayaan pertahanan negara. Kementerian Kesihatan akan menaik taraf 11 sebuah hospital tanpa pakar di seluruh negara menjadi hospital pakar minor bagi meningkatkan perkhidmatan perubatan pakar di kawasan luar bandar. Jelas Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye, ia juga antara langkah meningkatkan kualiti perkhidmatan kesihatan negara. Hospital terlibat ialah Hospital Greig, Kuala Kangsar, Taiping di Perak, Hospital Tan Pin di Negeri Sembilan, Hospital Kota Tinggi di Johor, Hospital Besut dan Dungun di Terengganu, Hospital Gua Musang di Kelantan, Hospital Beaufort dan Kota Marudu di Sabah serta Hospital Mukah di Sarawak. Di bawah rancangan Malaysia ke-10 dan ke-11, terdapat perancangan untuk membina 6 buah hospital berpakar yang baru
serta menaik taraf perkhidmatan di 10 buah hospital tanpa pakar kepada hospital berpakar. Walau bagaimanapun, perancangan tersebut bergantung kepada keadaan kewangan semasa serta sumber tenaga kerja yang mencukupi. Beliau menjawab tanyaan Ahli Parlimen Sabak Bernam, Datuk Muhammad Fasyah Muhammad Fakih. Setakat ini terdapat sebanyak 145 buah hospital kerajaan di seluruh negara, iaitu 75 hospital tanpa pakar, 18 hospital pakar minor, 14 hospital negeri, 10 buah hospital atau institusi khas dan 8 hospital pakar major. Kesinambungan fungsi dan peranan Unit Pemerkasaan Ekonomi Bumi Putra UPEB di semua kementerian perlu dikaji semula berikutan program keusahawanan sedia ada didapati kurang berkesan. Kementerian Pembangunan Usahawan juga akan melaksanakan proses rasionalisasi ke atas semua agensi berkaitan dengan keusahawanan dan perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi mengelakkan pertindihan kerja. Timbalan Menterinya Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli berkata pihaknya juga akan memberi tumpuan kepada aspek pembinaan jati diri dan minda kelas pertama dalam melahirkan usahawan yang lebih berjaya. Usahawan Bumi Putera akan terus diperkasakan dengan penerapan pembangunan capability dan capacity supaya berani mengambil risiko dan bersedia mengeluarkan perbelanjaan sendiri untuk meningkatkan prestasi perniagaan tanpa mengharapkan bantuan kerajaan semata-mata. Beliau menjawab tanyaan Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan. Tambahnya, bagi tempoh tahun 2014 sehingga hujung tahun lalu, seramai 120,625 usahawan Bumi Putra berjaya dilahirkan menerusi pelaksanaan pelbagai program keusahawanan oleh kementerian dan agensi berkaitan. Pada 2017, jumlah usahawan paling ramai berjaya dilahirkan adalah di Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, iaitu sebanyak 28,564 usahawan. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sedang meneliti cadangan penambahbaikan bagi pilihan raya umum akan datang, jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanifah Maidin. Jawatankuasa Pembaruan Institusi IRC telah mengemukakan cadangan penambahbaikan selepas meneliti pandangan pelbagai pihak. Cadangan pembaruan ini sekiranya dilaksanakan akan melibatkan pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan dan Undang-Undang Perkaitan Pilihan Raya. Proses ini memerlukan libat urus dengan pelbagai pihak termasuklah pengemaskinian dan penelitian kepada proses dia ada yang memerlukan tempoh masa yang bersesuaian. Beliau menjawab Ahli Parlimen Kota Melaka, Ku Poi Tiong. Tambah Muhammad Hanifah, kerajaan tidak akan mengganggu tugas SPR sebagai badan bebas dan berkecuali dalam melaksanakan proses pilihan raya secara adil dan telus. Kaedah alternatif bagi menggantikan penggunaan sianida dalam industri pelumbungan emas masih dalam peringkat kajian. Jelas Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar, belum ada sebarang kaedah alternatif digunakan secara komersial kerana ia memerlukan kos operasi yang tinggi berbanding larutan sianida. Emas menggunakan sianida. Oleh itu, sebelum sebarang langkah pengharaman penggunaan sianida dilaksanakan oleh pihak kerajaan, maka adalah wajar sekiranya sesuatu perancangan penggunaan kaedah alternatif dibincangkan secara teknikal dengan lebih terperinci lagi, di samping meningkatkan sumber bagi memantapkan keupayaan pengkuasaan operasi perlombong yang bertanggungjawabkan kepada Jabatan Mineral dan Geosains. Beliau yang juga Ahli Parlimen Kuala Langat menjawab tanyaan Ahli Parlimen Bentong Wong Tak. Bagi tujuan pengawasan, Jabatan Mineral dan Geosains sentiasa mengawas lia dan memastikan penggunaannya sentiasa mematuhi piawaian ditetapkan. Larutan sianida telah lama digunakan dalam industri pelumbungan emas di negara ini bagi mengekstrak dan memproses biji emas. Larutan itu hanya digunakan sebagai pelerai untuk mengasingkan biji emas yang terdapat dalam batuan keras. Hanya 3 daripada 18 lumbung emas di negara ini menggunakan larutan sianida.
Satu prosedur operasi standard SOP keselamatan untuk kontinjen negara sukan Asia 2018 telah disediakan. Hasil mesyuarat Kementerian Belia dan Sukan, KBS, Majlis Sukan Negara serta Polis Diraja Malaysia. SOP yang perlu dipatuhi penyokong negara itu juga bagi memastikan hal-hal keselamatan diambil perhatian sepanjang temasya berlangsung dari 18 Ogos hingga 2 September ini di Jakarta dan Palembang, Indonesia. Ayu Menteri. Jelas Menteri Belia dan Sukan Syed Saadi Abdul Rahman, SOP itu menggariskan tiga perkara utama iaitu ancaman militan atau orang yang tidak dikenali, kehilangan akreditasi iaitu dokumen atau barang peribadi dan keselamatan kontinjen di tempat awam serta penginapan. Kementerian juga telah pun mendapatkan khidmat nasihat dari pihak Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta yang bersetuju untuk menyediakan Pegawai Penyelaras Keselamatan SLO yang akan bekerjasama dengan rapat dengan Sekretariat Kontinjen di mana kita akan tubuhkan dan memainkan peranan dalam ada satu one-stop center kepada seluruh rakyat Malaysia yang akan berada di sana untuk temasya ini. Beliau menjawab tanyaan Ahli Parlimen Baya Besar Muhammad Sahar Abdullah berhubung provokasi terbaru penyokong Indonesia terhadap pasukan negara pada kejuaraan Persekutuan Bola Sepak ASEAN AFF bawah 16 tahun baru-baru ini. Syed Saddiq berkata belum ada keputusan daripada AFF berkenaan bantahan rasmi Malaysia dan ia masih dalam siasatan. Sementara itu, dalam temu bual bersama RTM, Syed Saddiq berkata pihaknya akan mengadakan perbincangan lanjut dengan Majlis Olimpik Malaysia MOM dalam soal menghantar pengawal keselamatan bagi mengiringi kontinjen negara ke sukan Asia tersebut. Katanya ia memerlukan kerjasama semua pihak termasuk Polis Diraja Malaysia dan Kerajaan Indonesia jika ia mahu dilaksanakan. Syed Saddiq menjelaskan penelitian perkara itu akan dibuat mengikut kepentingan terutama soal keselamatan kesemua kontinjen negara ke temasya sukan berkenaan. Apa-apa cadangan tambahan, saya perlu berbincang dengan pihak MOM kerana mereka merupakan Majlis Olimpik Malaysia. Kerana apa-apa yang pihak kementerian nak buat perlu melalui mereka juga. Pada masa yang sama, apa-apa cadangan yang nak diketengahkan akan kita perhalusi. Tetapi kita perlu maklumkan juga kerajaan Indonesia dan pada masa yang sama kita kena pastikan bahawa pihak MOM juga ambil maklum dan kalau mereka ada apa-apa cadangan tambahan, kita akan terima. Sebelum ini, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM telah mengumumkan akan menghantar pegawai keselamatan untuk mengiringi skuad bola sepak bawah 23 tahun ke sukan Asia itu. Ia susulan provokasi terbaru penyokong Indonesia terhadap pasukan Malaysia dalam aksi separuh akhir kejohanan bawah 16 tahun Persekutuan Bola Sepak ASEAN di Surabaya pada 30 Julai lepas. Ingin tahu? Kami beritahu. Pantas. Tidak terbatas. Dan maklumat tidak terhenti. Dan kami tidak pernah berhenti. Melihat dari perspektif anda. Memenuhi kemahuan. Melangkaui jangkaan. Tiada yang ketinggalan. Membawa Malaysia ke depan. Hanya di Nasional 8. Baiklah, saudara, program Parlimen 14 berakhir di sini. Kibarkan jalur gemilang dan bersama kita, sayangi Malaysiaku. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat.